Ha. Jam 2 leh. Ha, lu lawak tu guys. Tengok dulu. Ya, guys. Ha. Ayah tahu gak? Sari. Ha. Jam 2 leh. Pas. Krip kedua. Saya tujuh ikan tu. Ah, itu pokok kacau durian ni. Itu sangkarnya. Hidup lawak tu. Los. Losek melanggar. Ah. Sama pokok ni lah. Sudah lah. Ah, lu lawak tu guys. Krip kedua. Ya, guys. Ha. Ha. Ah. Ah, nambun. Nambun. Mamutih babuyeh. Babuyeh. Babuyeh dua kali. Yang trip kedua. Cuma 2 minit. Tagukan. Pat apa nama gigau? Bapak pergi siap, Mohan. Pergi siap, Mohan. Babu, yeh, guys. Ha. Payah tau gak? Jam 2 leh lewat guys. Ah. Babuyeh. Air pangis Pasaman Barat. Padek. Ha. Ah. Adik guys. Sarik, sarik. Lawak dah. Ha. Panjang ya.